Ayo lah, malam. Keeper. Good. Pass. Bujol. Iya. Thank you.
gol. Thank you.
भाई चल रहा Kutrat. Mantap kiper. Good. Jangan di belakang orang, Lot. Biar dia lari tuh. Botak. Gol. Sabar Pep. Nggak ada orang Pep.
Pep iki. Wes. Enggak boleh itu. Tes. Habis kayaknya. Tur. Apa sih? Bang. Gol. Gol. Ah.